is called for Ibrahim Al Khalil. Ibrahim Al Khalil. Yeah, they said it was, he passed from here. Ah, our. Bagi sini. Okay, sekarang kami nak naik atas. This tree we using in the medicine and okay. Also good smell. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kerana bersama Zuri di Vlog Zuri Anayan. Hari ini pagi lagi Zuri berada di Bani Malik. Terletak kira-kira 3 jam daripada Mekah Al-Mukarramah, 2 jam daripada Kota Taif. Dia di Bandar Asir. Dikelilingi oleh Bukit Pukau. Subhanallah. Dan pagi ni awan tebal dan dijangka hujan. Harap-harap hiking kami pagi ni taklah hujan. Tapi macam mana pun, kalau hujan kita redah je. Tapi yang pasti sunset pagi ni, subhanallah, sangat-sangat cantik. Masya Allah, cantik sangat. Baru pukul 6 pagi. Tinggi dah matahari dia. Kita mengambil kesempatan untuk menangkap gambar. Ini adalah istirahat kami pagi tadi. Kejap saya nak cross ni. So kami ada breakfast. Masa-masa tengah breakfast pagi ni dekat bawah tu. Dan tengah prepare. Sekejap lagi kami akan bergerak. Oh, sejuk, angin kuat. Not bad. Sejuk. Bani Malik ni terkenal dengan kawasan pertanian di mana mereka menanam delima, buah tin, buah delima and pokok anggur. Dan dia memang kawasan tinggi yang mempunyai tanah yang sangat-sangat subur. Kami tengah get ready untuk move. Tempat kita orang rehat ni juga ada satu bangunan lama tau, yang mana batu ni disusun-susun sehingga menjadi satu bangunan yang tinggi. Tapi orang owner ni cakap dah tak pakai dah, cuma diorang sayang nak robohkan sebab yang ni memang lama. Jadi dia biarkan je. Lepas tu diorang letak lah ni perhiasan kat sini sikit. InsyaAllah. Kalau kita tengok kat kawasan ni, dekat atas bukit tu dia ada bangunan lama. Betul-betul terletak kat atas bukit tu. Tapi ni dia lah. Serba sedikit view di kawasan Bani Malik. Alhamdulillah, kami dah sampai. Inilah dia, Jabal Ibrahim. Jabal yang kami nak panjat. Dia bila tengok macam ni, Zuri rasa macam tak tinggi. Tapi Zuri rasa sebab dia memang sangat, apa orang kata, apa Anna nak cakap, sangat bukan condong, dia punya elevation tu tinggi. Tadi dah cakap dah. Nak kena melangkah, melangkah tu. Sebab dia tak landai. Dia mencanak. Tu lah bangunan lama dia tu, dek. Tu ha. Kat situ ada satu bangunan lama.
guys, bunyi nature dia. Bismillah namaskun akhir ziarah di Bani Mali. طبعا ما شاء الله تبارك الرحمن روك ماونتن يمكن هذه خامس رحلة ينظمونها لقمة هذا الجبل. This is why. The other name is called for Ibrahim Al Khalil. Ibrahim Al Khalil. Yeah, they said it was, he passed from here. Another one, they said there is someone was like a good religious guy. He left all people and he stayed up in that mountain. He already prepared a mosque there and he have a water supply there. It's natural water supply. Even Nafi. Yes. Still. So now but we are not going there. That is too far. We saw it before. We made a trip for that way and we saw it. There is like a cave for a prayer. Okay, on top there. Thank you. Sekarang pukul 7:43. Ya. Kami akan mula mendaki. Dia punya rumput tebal ni barulah badu rasa Malaysia. Dia punya merimbun tu cantik. Sekarang ni kita akan mendaki naik ke atas. Dia dah suruh pakai helmet. Sebab pokok-pokok kat sini jenis yang banyak duri. Memang agak bahaya. Setiap kali pergi hiking, setiap tu kali itulah kita akan tanya, apa yang kita orang buat ni? Bismillah. Boleh Nurul? Contoh pelampau di mana tu? Setelah berjalan dalam hutan-hutan Narnia tu tadi, alhamdulillah kami dah sampai dekat pinggir batu besar ni. Tadi kami jumpalah pokok siwa. Masing-masing ambil lah bersugi. This trees we using in the medicine and also good smell. And who have any problem from jinn or this one that jinn no like that smell. Okay. Otherwise, you know the الذرة يا شباب بالإنجليزي إيش الذرة؟ Corn. When put it corn in the big القدر bottle. Yes. And boiling. They put it something from this one. Okay. Because they kill the bacteria. And also good test they take it. And also in my mother and grandmother. When they make hole in the small piercing, they will put the stand like that, yes, and put it, yes, because no need to close to prevent it close. And also this automatic instead of medical earrings. It's kind of traditional way. Yes, okay. And good smell also. Thank you. His name is Shadab. Again, say the name. Is? Name Shadab. Shadab. Or Fajin. Can you search in the Google what's the Fajin? They will give you everything about this. هذه يا شباب حل اللي يسويه مو إحنا. This plant extract from them like honey. Honey. The best honey. طبعًا أنا عندي كمية في البيت جايبها من أسر. White honey. شيء مضمون اللي يبغى منه. From this district. يصير يطلب. Okay, شباب. إيش اسمها هذي؟ هذه مجرى. اسمها مجرى. عسل المجرى هو ذا مجرى. عسل السدر. بس ما فيها زهور. Boleh tahan curam dia.
كده كده انا يا بس sekarang ni kami kena naik. Ada hak lama ni, kami ni sini. Kami perlu menggunakan tangan kaki. Semua. Lah, bil mazbut mazbut. La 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 la. Bahani dia. Ayo. Tarabat. But view kat sini subhanallah sangat cantik. Kita boleh tengok berlapis-lapis bukit. Subhanallah. The good thing matahari tak direct kat kita orang tau. So, dia macam alhamdulillah. Tapi memang dah pewai juga ni lah. Dah tak larat dah ni sebenarnya. Okay, yang ni adalah fungus. Fungus ni dikatakan menghasilkan 100% pure oksigen. Dan juga yang ni boleh buat sup. Diorang boleh petik dan masukkan dekat dalam sup. Masih jauh lagi perjalanan kami. Itulah, tak tahu macam nak kikis dia kan? Tak tahu. Mungkin dia besar kot. Ni kecil lagi. Pakai mana? Pakai sini. Okay, sekarang kami nak naik atas. Actually, kita orang punya coach yang bawa kita orang ni, dia adalah orang lokal kawasan ni. Orang lokal Bani Sa'ad. Bani Malik. Jadi, dia memang use dengan mountain dekat sini. Jadi dia memang explain kepada kita orang macam-macam information berkenaan dengan bukit batu Tempat Ibrahim. Dia agak mencabar. Aduh. Dah nampak dah bukit tu. Yang dikatakan ada tu orang tinggal kat atas tu satu ketika dulu. Bismillah. Dia ada tahap gayat juga rasa ni sebab batu dia batu besar, betul dia macam kita berada betul kat lereng bukit. Oh. Alhamdulillah. Insya-Allah. Yang ni berani lagi. Ada tahap tak boleh pandang langsung bawah. Rasa macam Zurin dah ada kat bawah dah. Bila dah sampai kat puncak ni, dia kawasan dia lain sikit. Batu dia besar dan landai. Ni besar sungguh. Lepas tu, struktur batu dia dah mula different. Dia dah pun syabab meneruskan perjalanan. Dia orang tak gambar kat situ sebab kat situ dia macam ada bentuk satu macam gua tau. Sangat cantik. What they are doing? How to come here? How to come here? Yes. Maybe the bird, they eat and then the seed the bird. Go down, the bird, from the bird. The bird, yes. And monkey. Monkey. قرود. قرود هي تاكل في الأسفل في المزارع وتيجي هنا توصف وتبدأ تنبت هنا في الأماكن هذه. تمام؟ Okay, got it. Yeah. Ini ada lagi satu perhentian. Lepas 10 minit jalan berhenti. Kat situ tengok awan petang. Macam nak bawa awan berat dengan hujan ni. Serius penat. Ya Allah, ya Allah. Apa yang... Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah cantiknya tengok langit biru. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. 2 minit. Ayuh. Hadap imat.
دقيقتين. Memang cantik ada. Tengok tu. Kasel. Bukan kasel, dia macam ada bulat kat situ. Unik, unik. Subhanallah. Ni makan tahu nak jadi macam ni. Taib! Hiking ni kan, kalau dah senang pun sampai satu tahap dah mula aku give up dah ni. Serius ni. Tak nak dah, naik dah. Allahu Akbar. Bunga ni cantik. Okay, perjalanan kami dah agak landai dah. Kami di kawasan yang dipenuhi dengan pokok berduri. Memang berduri betul semua ni. Tapi alhamdulillah dia dah macam a bit quiet dah. Tak ada dah nak mendaki-daki dah. Ya Allah, subhanallah. Okay, Farhal. Yeah, let's go. Yalah. Dia sekarang dah pukul 11.3 minit daripada pukul 7 tadi. 11.3 jam dah. Dia satu tahap memang nak give up. Tapi bila ada yang bagi semangat, bila ada yang sikit lagi. Ada yang pun gurau-gurau. Jadi berilah kami. Thank you. Dia cakap kat atas tu ada satu gua, gua putih. Jadi kita orang nak ke gua tu. Penanda, insya-Allah kita orang nak sampai tapi tak sampai-sampai. Diorang ada kat dalam gua, kita orang kat luar gua. Dah tak lagaklah, dah nak kena masak air. Bawa korek. Itulah. Bawa korek. Kita nak masak sikit noodles. Lapar rasanya ni. Okey, boleh. Smart. Kita tak dapur. Amin kan. Alhamdulillah. Kita tak boleh borok kan botol ni. Jadi kami take 5 sekejap. Tengok awan tu dah berarak ke sana. Laju ni angin. Apa-apa awan tu bergerak. Kat dalam makam. Tengok tu. Ada kopi lagi tak? Ada. Sana. Alah, tak hujan ke kita? Sebab dia torak laju. Alah Aina, tengok. Masya-Allah. Dia sampai kat kita lah. Fogging ni. Gulung-gulung dikaut je. Dah bukan main, sehati sejiwa kan. Berkasih sayang. Hai, berkasih sayang sungguh kan. Aku gulung-gulung aku letak tepi. Dikaut kak. Nikmat nama dia. Ambil balik. Alhamdulillah, Zurin dah pun makan, dah pun minum kopi. Sedikit berkenaan dengan Jabal Ibrahim ni di Bani Malik. Dia juga dikenali sebagai Jabal Batu Putih. Sebab batu kat sini dia cerah compare dengan batu dekat area belakang sana, menurut orang yang duduk kat area sini lah. Dan juga kenapa diberi nama Jabal Ibrahim. Katanya satu ketika dahulu ada orang yang bernama Ibrahim Khalil datang ke sini dan tinggal dekat top of the mountain ni. In fact, dekat atas tu ada telaga dan juga tempat macam tempat sembahyang. Tapi ada juga yang kata mungkin juga adalah Nabi Ibrahim alaihi salam. But wallahualam. Itu menurut penduduk tempatan dekat area Bani Malik ni. Jadi so far dia berapa jam kita sampai? Dalam 3 jam juga. 3 jam setengah
Nah, dalam 3 jam jugalah, 3 jam setengah juga kami ambil untuk sampai ke gua ni. Actually dalam ni ada gua. Tapi ada ramai orang kat situ, ada mata air lah, sikit je, tak banyak. Taban wasalna kahf al-arusa. Wa hadha manba al-moya. Moya barda. Ya. Sikit je. Lepas tu kita orang berehat, lepas tu nanti kita orang nak turun lah. Nurul, telah lama tak hiking, macam mana dek? Pewai ke kan? Sangat-sangat ke sikit? Betul, nasib baik diorang tolong nasib bawa comeback. Memang bawa comeback. Kalau tak, memang patah balik kot. Ataupun kita decide untuk tak teruskan. Kita tunggu je kat mana, kat bawah tu. Ya, tadi sama berapa kali dia cakap. No stop. Dia dah tak logot dah berapa kali lah je memang. Lain betul lah tu. Aina dia nak bersara. Dia tak nak dah. Tak nak dah pergi kat Saudi nak. Aina dia nak bersara. Dia tak nak hiking dah kat dalam Saudi. Dah gantung kasut. Alhamdulillah. Jadi kita orang berehat-rehat jap, lepas tu nanti kita orang turun. Kami dah nak turun, lepas tu dia pun berkabus. Masya-Allah. Subhanallah. Tak ada apa-apa yang tinggal. Okey, masya-Allah. Habis dah kabus. Ni best. Ni yang buat rasa lagi seronok. Alhamdulillah. Jadi sampai di sini sahaja perkongsian Zuri untuk vlog Jabal Ibrahim di Bani Malik. Sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kekurangan itu datang daripada diri Zuri sendiri. Terima kasih. Assalamualaikum. انتبهوا والله صار يزحلق يا زحلق يا شباب لا احد انتبهوا انتبهوا انا نجيبكم الجبال لا احد يطلع كذا الوقت بالله تلفون يا شباب عبد الله ورا عبد الله هنا ملي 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 ها ملي. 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 ملي.